akan di-remove ke recording Okay, so we are on live now, so uh, Luciana saya tak sure why you need to be removed uh, during the recording session but uh, worry not, the list that you uh, at least you can nanti boleh follow balik recording ini Okay, so bismillahirrahmanirrahim For today's session, we're going to have a slightly extended session Alright, uh, so the target is we're going to discuss Chapter 2, Ecology Chapter 3, uh, Variation uh, So and Chapter 4, Biocatalysis InsyaAllah, so 2, 3 dan 4 <tuh> okay so we start up with ecology alright so ecology the question reads as explain what is meant by an ecosystem okay jujur lah saya jujur dekat korang eh saya sendiri kalau tengok soalan explain uh, I mean uh, explain definition ni saya memang agak macam lemah sikit lah ha, bukan lemah saya tak tahu macam lemah tu alamak soalan macam ni kan eh. tapi maknanya bila kita relax ni sebab kadang-kadang <coughs> uh, point saya cakap ni adalah ni, ni macam blind side kita tak masuk blind side ni adalah kita duduk study chapter of ecosystem you ni know how this and the uh, late lake ecosystem we study all the details but we forgot to study the definition we forgot to study to explain about the topic ha so uh, if you going to blame me cakap, eh so ni tak ada mesti ada, it is mentioned in the syllabus. You need to be able to explain what is meant by an ecosystem. Okay, so here are the answers. Alright, so ecosystem is made up of living and non-living or biotic and abiotic components. Okay, so sebelum saya pergi lebih jauh lagi, uh, apa yang saya nak korang semua buat? Bukan hanya kelas 1, 7 saja, all of the other classes as well. You should be doing re what you should be doing is rewrite this essay once back again rewrite tu maknanya tulis dekat dalam uh, A4 bukan A4 apa dalam full scrap paper handwritten tak nak type in the essay in the full format essay okay so don't want to be in this point form and don't want to be in the table uh, so write it appropriately if you uh, need to write them in paragraphs so if you can find this thing um, uh content so you need to put them in different paragraphs and <clears throat> if you're going to ask me sir boleh ke apa bezanya matlamat yang saya nak suruh kami buat ni macam menyusahkan je benda dekat sini nak saling semula balik when i say saling semula balik i don't mean that you guys going to like being a photocopy machine or photostat machine Blankly uh, copy and paste this Onto your uh, paper With uh, handwritten What I meant is that you guys Can refer to this video, you guys can Pause at this point of video You guys can read, you guys can refer All of this content, all of this uh, Sentences over here But what you need to be doing is that <coughs> Rewrite it again In your own sentences Tulis dengan ayat korang sendiri Yang membuat maksud yang lebih kurang Sama dengan pemahaman yang ada kat sini If you all be able to do that Then insyaAllah You guys will be in a good hand Okay You guys are Good in covering this uh, Subject Mereka orang betul-betul Faham Okay So um, Ecosystem Made of living and non-living Okay Kalau saya pergi tengok kat sini baliklah. Uh, maybe some of you Dah lupa Bukan some uh, Maybe semua lah Dah lupa Tengok ni Objectives Okay, it is in our learning objectives. Explain ecosystem concept. Yeah, korang must be able to explain the ecosystem concept. <clears throat> so, here is the definition of ecosystem concept. So, um, it says that the basic functional unit of ecology must still, okay, keyword dia, both living and non-living. Okay, uh, which uh, through in which the energy flows and nutrient cycle. Okay, so my basic unit uh, environment dalam environment tu interactionnya tersebut. Okay, nanti kita kata macam mana tak ayat dia lebih nice lah. So ni dah sebutkan tadi. So the biotic components consist of these producers bla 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 collectively known as community. They interact by one way of energy flow. Masuk one way energy flow tu, dia, contoh ialah dia producer, primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer habis. Ha, dia tak ada patah balik sikit. Ha, dia tak dapat, dia tak ada pergi patah balik ke belakang. Tak ada. So and also involve cycling of nutrients. Okay. <tuh> and uh, ecosystem requires energy input from the sun and the nutrient inputs from the environment as well energy cannot be recycled but nutrients are recyclable okay nutrients are recycled so ini adalah semua content ni berkaitan dengan ecosystem concept Ha, so ada banyak kan saya tahu korang tak hafal but now it is a good time it's a good practice for you to test yourself Okey, sebab tu jawapan dia ecosystem is made of living and non-living Biotic components consist of this and this Collectively known as community. Sama macam dalam nota kuliah korang tu They interact by one energy flow Involve cycle of materials With their non-living Okey, it is an open system Maksud open system tu bukan closed system lah Apa itu closed system bukan hanya ter uh, hanya, Bukan hanya ter uh, terpakai untuk mereka saja. Open system ni maknanya it is open endless uh, situation. Unable to sustain itself. Uh, maksudnya ekologi tu dia tak boleh seorang-seorang dari sini. Mesti ada energy input. Okay. The ecosystem requires an energy input Okay, nutrient input from other Ecosystem, okay, involve energy And nutrient output, uh, energy Cannot be recycled but Nutrients are recycled uh, Kita tahu, energy ni Macam dalam korang belajar dalam uh, uh, Physics ke korang belajar dalam chemistry Energy is, energy can be Passed, energy can be lost to the environment Tapi energy tak boleh nak Di recycle semula, okay Nutrients are able to be recycled Alright The efficiency of energy flow And nutrient cycle Stabilize or sustain The ecosystem Ni semua adalah Poin-poin dalam uh, Apa maksud Ecosystem Okay Next Question number two <coughs> Discuss the type of Interactions Between the Biotic components In an ecosystem Okay Maksudnya uh, Dia suruh bincangkan Interaksi uh, Antara benda yang hidup uh, By the Ni adalah benda hidup Dekat dalam ekosistem tu So ko interaction antara benda hidup tak banyak pun simple je competition. competition ni persaingan. Relationship মানে antara dua atau lebih individu yang untuk mendapatkan same limited resources. contoh dia ada ada singa ada harimau. Dua-dua nak makan rusa. So this is competition. Uh, okay, so apakah jenis interaction ni? Interaksi jenis competition, persaingan Next is parasitism Dalam parasitism ni, satu benefit, satu lagi uh, tak benefit, satu lagi being harmed A relationship in which one species gains benefits and the other one is being harmed The host lah, contohnya macam nyamuk, yang dihinggalkan kereta, kutu ataupun lice tu kan So dia akan... Um, Sudut darah daripada host. Next is predation. Predation ni mangsa pemangsa lah, okay. So relationship in which one species that can kills and eats another species for food. So itu adalah predation. Commensalism ni uh, apa ni? Uh, satu untung, satu lagi tak untung ataupun tidak rugi. Okay, relationship in one organism benefits. While the other is not affected significantly Contohnya macam uh, Shark fish uh, I mean shark dengan remora fish Shark tu dia makan Makan-makan-makan-makan ikan uh, Atau apa-apa yang dia boleh makan lah Lepas tu dia punya uh, ser Bukan serdak Dia punya cebisan cebisan makanan tu dimakan oleh remora fish Yang menumpang dekat badan dia So shark tu tak rugi Tak untung Dia buat makan macam biasa Tapi remora fish itu Mendapat perlindungan Dari segi tak ada orang nak boleh kacau dia Dan dia juga dapat makanan yang uh, Uh, the left over food lah yang cebisan-cebisan makanan. So itu adalah commensalism. Mutualism mutual. Dua-dua untung. Ah ha, saling bantu-membantu bantu bekerjasama. Okey. A uh, relationship in which both species gets benefits from each other. Masing-masing saling a apa uh, ni? Uh, benefits each other. Contohnya lichen, dalam lichen tu ada fungi and ada bakteria. Okey, so masing-masing untuk uh, masing-masing boleh saling membantu. <coughs> Describe briefly the interaction between biotic and abiotic Tadi tu kalau ada soalan tanya pasal biotic saja, Ini antara biotic dengan biotic Benda hidup dengan benda yang bukan hidup Okay, interaction between abiotic and abiotic Occurs in an ecosystem Berlaku dekat ekosistem Biotic component consists of living organisms Such as animals, plants, microbes Manakala abiotic ni adalah Contohnya seperti hydrosphere Air, lithosphere, tanah, atmosphere udara. Interacting and influencing between each other, the abiotic factor, A factor affect the biotic factors in the type of organism that survive. The distribution of population of organism dan juga size of population. Apa maksud ayat ni dekat sini? Okay, so dia dah bagi tahu dekat sini <coughs> um, Uh, mana tadi tu, Ah ha, ni, distribution of population of an organism. So kalau dekat kawasan tu bersuhu uh, panas, so kuranglah sikit haiwan hidup uh, haiwan uh, kepelbagai haiwan dekat situ. Kalau dekat kawasan musim uh, bukan musim sejuk dekat kawasan yang teduh, lembap, dia punya population of organism tu lebih tinggi. Okay, so itu adalah interaksinya antara biotik dengan abiotik. An example of the interaction is shown in biogeochemical cycle ataupun any other uh, type of the interactions lah. Elements are recycled between the biotic and abiotic factors. Masuk recycling contoh uh, nitrogen uh, sorry atau lah carbon. So carbon ni, um, kita dekat dalam tumbuh tu ada karbon okey so karbon tu yang contoh daripada gula uh, glukos ada CH2O6 uh, CH6O6 semua tu kan so <coughs> itu adalah contoh karbon okey uh, atau bila pokok tu mati dia akan karbon tu akan masuk ke dalam tanah dan daripada tanah akan digunakan semula oleh organisme lain dan dipulangkan balik melalui proses respiration dan sebagainya itulah maksudnya is being cycle Okay, and the process is important in sustaining the ecosystem as a whole. Maknanya, uh, proses ini adalah penting supaya ekosistem tu kekal untuk stabil. Okay, soalan seterusnya. <coughs> Dia tanya pasal lake ecosystem structure. Okay, ada nak cuba masuk ya. Eh? Okay, bila dia kata discuss a lake ecosystem structure, uh, kita akan membincangkan uh, structure pembahagian kawasan-kawasan ataupun zone, zoo, zonation dekat dalam tasik tersebut. So, kita boleh uh, divide, uh, apa ni? Uh, lake ecosystem ni berdasarkan uh, okay, ni based on temperature ini hanyalah uh, nota tambah saja untuk korang eh, this part eh. Okey. So ada nama epilimnian ini adalah warmer, mana yang panas dekat atas, metalimnian ini adalah uh, dekat bahagian tengah dan bawah sekali adalah hypolimnian. Ingat eh, ini adalah fakta tambahan saja. Okey. So your point starts from here. Based on light penetration nampak dekat atas ni kita tak ada highlight ke apa-apa pun kan. Cuma tambahan sahaja. Based on light penetration, maknanya kadar sejauh manakah um, apa ni? Uh, light itu boleh menembusi. Okey, saya nak tanya Priscilla. Oh Priscilla. Priscilla. Priscilla Maria. Priscilla. Oh, please Okay, macam saya dah bagi tahu dekat korang, session ni bukan yang korang untuk dengar, pasang and korang pergi masak, bukan pergi makan je, korang pergi McDonald's ke apa. Bukan. So, korang kena bagi interaction. Kalau saya tak mendapat interaction atau kerjasama saya akan tamatkan sesi inilah. Maya macam saya rasa tak guna, kita teruskan sesi ni. Hmm. So, harap korang lebih untuk aware lah. Uh. Sementara kita tunggu Priscilla untuk respon. Uh, Adeline. Adeline. Adeline Wenang. Ya, yes, sir. Ah, okay, Adeline, can you describe uh, a little bit tak secara ringkas ni lah uh, lake ecosystem ni dari segi taburan, ada taburan, dari segi zonation ni berkaitan dengan penetration of sunlight itu. Ha, ada berapa, ada berapa ni, ada berapa jenis, ada berapa layer kalau berdasarkan sunlight ni. Based on light penetration, ada berapa zone? Um, enam zone, sir. Berdasarkan light penetration Haa keberdasakan light Sampai 6 ke Ha, apa dia keberdasakan light Adeline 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 Still there Adeline Oh Adeline. Oh dah pergi mana pula ni Adeline? Ada dah se kejap se. Ha tak. Jangan ada kat depan mata dah apa. Sudah bantu dah. Seperti you guys dah try out this question juga pun. Ha, tapi jawapan ada kat depan mata dah. Based on light penetration ada berapa zone? Ada lima. Ni sama Masri yang kata ada lima. Based on light. Based on light penetration. Maknanya berdasarkan faktor cahaya, ada berapa zon? Bukan jumlah semua zon tau. Dua zon. Okay. Okay. Uh, ada dua zon. Max pun jawab dua zon. So, apakah nama zon ni tu? Epotik dengan epotik. Ah, sekejap siapa yang dah Siapa yang tadi? Sorry, sorry. Siapa yang jawab tadi? Syafizah eh? ya yes, ah, ah yeah betul mass subject euphotic so uh, Edlin, ah dah dapat tak jawapan Edlin, <coughs> adlin dah a... so ni nampak ni based nampak ya? based on light penetration kita boleh bahagikan tasik tu kepada dua zon photic zone dan aphotic zone so photic zone is the upper layer yang mana ada light penetration sufficient for photosynthesis bahagian bawah tasik tu iaitu Al-Fatizun yang tak terima cahaya matahari pun. so tak ada Uh, uh there is insufficient light for photosynthesis so daripada sini pun kita dah faham uh, masa kita dah boleh tahu uh, bahagian atas tu bahagian atas tu ada fotosintesis bahagian bawah tu yang cahaya matahari tak sampai tak ada fotosintesis so kita tahu dekat bahagian tasik bawah tu tidak akan ada pokok yang boleh hidup because there is no photosynthesis so adakah akan ada algae dekat bawah tu jawapannya tak ada Algae dia buat fotosintesis juga so itu semua dekat bahagian layer atas so dekat bahagian layer bawah ni yang tak terima fotosintesis eh tak terima fotosintesis. Yang tak terima salad ni yang tak boleh nampak fotosintesis ni nak dapatkan sumber makanan daripada mana? So apa yang apa yang jatuh daripada Photic zone pergi turun ke bawah apa-apa yang uh, men, bukan mendak apa-apa yang drift yang hanyut pergi turun ke bawah uh, so itulah yang korang kena faham okey next saya nak tanya uh, Luciana Luciana oh Luciana Yes, sir. Okay, berdasarkan uh, distance daripada shore, berdasarkan jarak daripada uh, shore ni tebing, ha, kita boleh bahagikan dia kepada berapa, berapa zone. Ha, Luciana, masih lagi? Masih, sir. Ha, jawapan dia apa? Based on... Ha, ha, teruskan jawab. Uh, daripada Ya yeah. Jarak daripada shore Shore ni itu dia punya ni lah Daripada tebing dia <coughs> hmm. ni kan tasik kan Lucina, tengah tengok rujuk dekat mana ni? Tengah tengok apa? Tengok screen tu saya. Ada empat ke? Sir? Ada empat ke? Cuba macam betul-betul. Hmm. Okay, so korang kena, Okay, dia yang, yang utama tu adalah dua ha, Dia yang saya highlightkan yang tadi Okey, so korang memang kena study balik mana sekarang saya dah buktikan dekat korang Korang uh, satu mungkin uh, kurang faham sebelum ni Satu lagi korang uh, mungkin satu korang faham Satu lagi korang dah lupa apa yang korang dah belajar pada dulu Lagi punya chapter 2 kan So based on the distance from the shore Kita boleh bagi kepada littoral dan limnetic Okay, yang mana yang dekat dengan shore tu uh, Luciana Yang mana yang dekat dengan tebing Apa nama zone tu Electoral zone. Okey, so kalau dia dekat dengan tebing, mana dekat dengan kawasan tasik yang dekat dengan tebing, kalau dia litoral, apa tumbuhan yang ada? Apa haiwan yang boleh ada dekat situ? Uh, floating plants atau water lily. Ah, okay, contohnya water lily. So, dia floating plant kan? Okay, rooted ni maksudnya dia dia berakar. Maksud berakar tu, okay, kalau macam kita tahu pokok kiambang, pokok water lily tu dia memang terapu dekat permukaan air. Ada juga pokok yang akarnya dekat dalam uh, air, uh, dekat, I mean, uh, dekat dalam air dekat bawah. Lepas tu dia punya tumbuhan daun tu sampailah dia tumbuh sampai ke atas. So, itulah maksud rooted. Okay, apakah contoh uh, haiwan yang ada dekat situ? Apa contoh haiwan yang boleh ada dekat situ? Dekat littoral ke sir? Ah, dekat littoral zone. eh, baca kat sini tak perlu susah payah. Kau orang semua tak perlu susah payah. Semua je pasal saya dekat depan mata dah. Ah, uh, frogs. Ha. <laughs> fish ha. Punyalah punya rasa ini banyak saya tak jumpa pencara benda baik dekat KMS selain daripada saya. Je korang <laughs> Ha. Okey. Crustaceans, frogs and fish. Okay. So itu adalah haiwan-haiwan yang ada dekat kawasan yang berdekatan dengan tebing. Sebab kita tahulah frogs ada yang tinggal dekat tengah-tengah tasik ke dekat bahagian dalam. Pernah jumpa ke? Tak ada kan? so frogs tu kadang kadang dekat bahagian tebing. Okay. So diversity is greatest here. Maksudnya uh, kepelbagaian haiwan, kepelbagaian tumbuh tumbuhan paling banyak berlaku ataupun terdapatnya dekat kawasan sini. Okay. Max. Max nantilah saya simpan. Nisa. Nisa. yes, sir. Dekat kawasan limnetik ni, uh, cuba ceritakan sikit apa yang ada dekat dia. Limnetic zone. Oh, okay. Ha. Dekat limnetik, hmm. um, ada phytoplankton. Okay. Ada zooplankton. Okay. Dengan uh, fishes. Okay, betul. Maknanya uh, dia ada phytoplankton, dia ada zooplankton. And zooplankton tu, um, zoo okey beza zoo plankton dengan phytoplankton yang phytoplankton tu adalah yang seperti tumbuhan dia boleh buat fotosintesis sebab tu namanya phytoplankton so phytoplankton ni adalah sumber dia adalah producer paling penting dekat kawasan uh, limnetic zone ni sebab so, kita kena tahu Limnetic zone ni dia jauh daripada tebing So bila jauh daripada tebing Tak bolehlah ada pokok yang ada berakar sampai ke bawah tu kan Sebab dia jauh daripada tebing And kalau kata pokok water lily pun Dia biasa tak jauh ke sampai ke tengah tu sangat So sumber utama producer uh, Sumber utama uh, Producer paling banyak dekat kawasan situ adalah Zooplankton So zooplankton uh, Sorry phytoplankton phytoplankton, phyto Phytoplankton akan dimakan oleh zooplankton. Zoo, nampak pun zoo macam haiwan kan? Ya, yeah, betul. So, dia dia akan makan phytoplankton. Zooplankton ni pula nanti akan dimakan oleh fish dan juga uh, haiwan lain lah. Uh, okay, biasa fish lah apa pun juga haiwan dekat dalam air kan? Uh, mostly adalah fish. Uh, so, uh, dia adalah away daripada shore. Jauh daripada shore. Alright. So, next kita ada profoundal zone. Yang ni cuma tambahan sahaja eh. Bila dah uh, Profundal zone ni, dia adalah deeper water where light does not penetrate and photosynthesis ni absent. Yang yeah, ini dia lebih kurang sama macam uh, a photic ni tadi. Okay. So, semua beza kat sini, dia punya ada detritus sinks from this zone to the bottom sediments. Communities kat sini diverse in bacteria. Ini adalah kawasan yang lebih, uh, kalau Uh, apa ni <coughs> profounder ni dia tak terima cahaya matahari dan dia jauh daripada shore uh, jauh daripada tebing <coughs> okey kemudian ini adalah Benthic. Benthic ni adalah lapisan yang bawah sekali dekat anapan uh, tasik tu sekali. Dekat dasar tasik lah. So dia panggil sebagai sediments at the bottom zone of decomposition. So kita dah boleh bayangkan lah dekat uh, dasar tasik tu. situ akan ada banyak berlaku proses decomposition yang dilaksanakan dibuat oleh bakteria dan decomposer okay, ataupun haiwan-haiwan benthos. okay, benthos ni yang buat decomposition ni lah. Maknanya um, apa ni ikan-ikan yang mati pokok-pokok yang mati semua tu haiwan yang mati tu akan terendam dekat bawah semuanya akan dikompos de dekat dasar tasik tersebut okey next question Describe two types of food chains. Explain why food chain does not consist of more than five trophic level. Ah, uh, okay. Um, saya nak tanya. Uh, Max, Max, Max Pontevis. Okay. Oh, sorry. Max, boleh mikrofon ke? Tak boleh. Eh? Saya baca kat sini je. Max, can you respond with microphone? Oh, mic rasa. Okay, tak apa. You still can type. My question is very simple, Max. Eh, apa soalan yang tadi? Sorry. Okay, dikata kat sini, two types of food chains. What are the types of food chains, uh, Max? Ha. Uh. Apakah jenis-jenis food chain ni, Max? I'm waiting for you to type. Hmm. Tadi je kata sebetul lah ngam, aphotic dan aphotic. Uh. Max, for this time, what is the answer? <coughs> what type of the food chain? Okay, kata uh, Cuba tengok dekat sini. What are the types of the food chains? Dah boleh type Okay, grazing food chain and detritus food chain. Okay, betul ngam. So, benda yang korang kena faham sekarang ni lah yang korang biasa belajar dekat sekolah rendah, sekolah menengah saya rasa korang hanya belajar pasal grazing food chain sahaja. Jarang korang dengar ataupun dibincangkan dengan detritus food chain. Tak apa, jadi saya akan pergi ni. So, kita tengok dulu dia. <coughs> food, apa, uh, describe food chain. So, dia first bagitulah Food chain is a path of food consumption. Maknanya adalah laluan food consumption commencing from producers sampailah uh, kepada consumer. Maksudnya apa itu food chain? Food chain tu daripada um, uh, uh, food consumption, siapa dimakan oleh siapa, dimakan oleh siapa. Bermula daripada producer kepada consumer. Okey, ada dua jenis food chain iaitu Uh, grazing food chain and detritus Grazing nama pun grazing Grazing ni kan maksud dia uh, macam uh, Bukan menuai Kalau haiwan grazing ni maksud dia uh, Haiwan yang meragut makanan lah Meragut uh, rumput Grazing food chain So grazing food chain ni adalah Food chain yang bermula dengan producer Bermula dengan tumbuh-tumbuhan uh, Padi ke rumput ke apa-apalah Grazing food chain Okay, so kita tengok yeah, ayat dekat sini. Glazing food chain begins with first traffic level which are plants as the producers. Okay, and then they can goes on to second traffic level yaitu sebagai primary consumer iaitu herbivores dan third traffic level ataupun secondary consumer yang dipanggil sebagai carnivore sebab dia makan uh, daging and finally at fourth traffic level the tertiary consumer okey <coughs> uh, kita panggil dia sebagai tertiary consumers okey contoh uh, grazing food chain ni adalah seperti inilah bermula pada grass grasshopper frog and then snake on the other hand The detritus food chain begin with dead organic matter Ha, so maksudnya kat sini Kan kita dah berkata food chain ni adalah rantai makanan Siapa dimakan oleh siapa, dimakan oleh siapa, dimakan oleh, siapa. Biasa yang kita dengar daripada tumbuhan Dimakan oleh ni lah Dimakan oleh herbivore Kemudian dimakan oleh carnivore dan seterusnya Tapi food chain juga ada yang bermula daripada haiwan yang dah mati Contohnya bangkai So, daripada bangkai haiwan <coughs> Dimakan oleh microorganism Okay, uh, bakteria bacteria kemudian di eaten by the tritivores and their predators. Sampai yang kata semak ni, uh, dalam rantai makanan tu tak ada pun producer. I mean tak ada pun uh, apa ni, tidak ada pun tumbuh-tumbuhan. Ha. walaupun orang kata saya, eh sir, di, ni, ni, contoh ni dibagi bagi mangrove plants ni, uh, phytoplankton bacteria algae ni, ada kan tumbuhan tapi masuk kat sini adalah mangrove plants yang sudah mati. Haiwan ataupun tumbuhan yang sudah mati. Uh, okay. So, uh, eaten by microorganisms such as bacteria, which are subsequently eaten by detritivores and then later by their predators. Okay, so kita okay, tengok contoh dekat sini, mangrove plants, atau pokok bakau yang dah mati, diuraikan oleh bakteria, fungi ataupun protozoa. Kemudian, this fungi contohnya macam kulat-kulat dia itu dimakan oleh sama ada prawn, crab ataupun mollusk. Mollusk ni contohnya macam kerang-kerang uh, itulah. Okey. Uh, kerang, kupang, kepah dan sekawam dengannya itulah. Okey. Kemudian dimakan oleh small small fish. Kemudian dimakan oleh large fish. Fish and then fish ataupun fish eating bird. Uh, so dekat sini walaupun ni adalah mangrove plants tapi ini adalah yang sudah mati. okay? Okey. <coughs> Alright. So energy become lesser. Okay, so ini nak menjawab kepada persoalan yang seterusnya pula. Kenapa does not consist of more than five traffic levels? So sebab energy become semakin kurang bila dia transfer daripada one traffic level to another traffic level. Apa itu traffic level? Kan kita ada layer-layer kan tadi daripada producer, primary consumer, secondary consumer. So itu adalah level-levelnya. Okay, so daripada satu level pergi ke level yang lain energy tu dah berkurangan because dia akan lost due To transpiration, excretion and respiration Transpiration ni kalau dekat dalam tumbuhan tu lah Yang hilang uh, water vapor tu Excretion ni uh, sama ada Buang number of air kencing uh, Peluh uh, dan sebagainya Respiration ni ialah Pernafasan korang dan juga Your daily activity So itu adalah uh, penggunaan tenaga tersebut And only small quantity of energy left in the fifth traffic level uh, Sebab itulah which is insufficient to support the next traffic level Apa maksudnya dekat sini? Okay contohnya saya ah, Contohnya lah uh, haiwan lain uh, Saya ambil rusa rusa dia makan sekilogram rumput. Daripada sekilogram rumput tu, bukannya semua satu kilogram tu berjaya, okey dia dimakan oleh rusa, lepas tu rusa dimakan oleh harimau. Bukannya semua satu kilogram rumput tu berjaya sampaikan nutriennya itu kepada harimau tersebut. Tidak. Sebab so, daripada satu kilogram rumput tu, contoh dia ada seribu joule energy, sama sepuluh ribu joule energy, daripada sepuluh ribu joule energy tu dah digunakan untuk excretion, dah buat ikut rajis, dah buat untuk respiration dia, dah buat untuk uh, perkembangan sel dan lain. Hanya tinggal 10% sahaja yang akan masih Kekal dalam badan dia untuk dimakan oleh harimau Itulah maksud dia Daripada satu level ke satu level Dia akan menjadi berkurangan disebabkan uh, Loss to transpiration, excretion, respiration dan sebagainya <coughs> So dengan ini uh, Only small quantity yang ada ni uh, Insufficient to support the next traffic level Tak muat, tak tak boleh nak cover Okay. Next, give an example of food chain in a lake ecosystem and explain why a food chain does not consist of more than five traffic levels. Ini pun saya tak nak explain, saya tak nak elaborate, saya hanya tunjukkan sahaja sebab explanation ni saya dah bagi tahu tadi. Okay. <tuh> next, saya pergi ke next question. Okay, kira saya dah pause tadi ya, kerana boleh tengok lah. Explain how energy is transferred along food chain in an ecosystem Ini pun lebih kurang explanation yang saya dah buat tadi Okay, fokusnya adalah kepada energy is transferred From first traffic level to the second traffic level Hanya, 90, sorry, hanya 10% yang akan uh, consumed by the herbivore Yang dia akan pass pergi ke next traffic level ini Okay, manakala 90% lagi is lost to the environment Okay, there is further energy loss uh, Through respiration and excretion Secondary consumer feed on primary consumer Energy transferred uh, from second traffic level pergi ke third Dan sebagainya Ini korang boleh tengoklah Sampailah pergi ke yang last sekali Nah, Remember dia tak akan lebih daripada fifth traffic level Sebab apa, makanan tu dah tak cukup untuk support Okay. Now, kita pergi ke next chapter. Chapter variation. Okay. Kepelbagaian. Okay. Dalam chapter ni, soalan ni berbunyi macam ni. Discuss variation and their importance in a natural population. Okay. Apa pentingnya kepelbagaian ni? Saya nak tanya sekarang ni barulah saya nak tanya eh dah makin hilang pula ya. Okay, kejap. Macam mana saya nak show all. Hmm, gagal. Okay. Ha, daripada sini lah. Apa lagi? Lupa pula. Dayang, Dayang Amira. Dayang Amira, are you there? Yes, sir. Okay, saya nak tanya soalannya macam ni. Variation ni kan, apakah kepentingan variation ni ha, dalam populasi? Apa kepentingan variation? Tak boleh ke semua orang sama je? Tak boleh ke semua tumbuhan tu sama je? Kalau durian tu semua satu jenis saja, kalau pokok padi tu semua satu jenis saja, tak boleh ke? Ha, kenapa perlu yang variation? Kenapa? Apa pentingnya variation? Kepelbagaian ni. Ha, cuba jawab. Just secara logik, dia tak ada kat depan ni tak semestinya dia tak dia tak perlu apa tengok dekat buku. You boleh jawab secara logik saja pun. Dayang. Untuk bezakan dia? Untuk bezakan dia. Okey, tapi itu bukan kepentingan utama. Okey, ha cuba fikir lagi satu atau dua poin yang lain. Okey tak kalau uh, contoh ya uh, pokok padi tu semua adalah satu jenis sahaja dekat muka bumi Dia tak ada varian yang berbeza atau tak ada varian berbagai. -bagai. So kata datang satu penyakit yang akan attack satu jenis padi ni so apa akan jadi pada padi tu sayang apa akan jadi pada populasi padi tu kurang kurang uh, kalau semuanya being attack by the virus tu pattern tu apa akan jadi wujud lagi ke pokok padi pupus. Ah, ha, pupus. Itulah sebabnya kita perlukan keperbagaian. Kalau semua pokok padi itu sama, diserang oleh satu jenis penyakit, lepas tu dia akan terus pupus. Ha, yang ini kalau dia pun bagi jenis penyakit, mungkin jenis A, C dengan F sahaja yang akan mati dia penyakit tersebut. Ah, ha, itulah maksud dia. <coughs> Okey. So, jawapan ni kita tengok dekat sini. Ah, ha, ni saya pun jawab Increase the chance of survival ha, Maksud increase chance of survival ni Macam saya baru bagi tau tadi itulah Maknanya at least Populasi tu tidak akan boleh uh, Bukan tak boleh maknanya uh, Agak sukar sikit lah untuk Pupus Okay So variation is the difference In characteristics between individuals From the same species ha, Maknanya daripada spesies yang sama Contoh macam manusia kan Okay <coughs> Kita pun ada variation juga. Uh, Alright. Uh, variation lah ke pelbagai uh, characteristics antara individu daripada spesies sama. Okay, macam manusia ada yang rambut hitam, ada yang rambut blonde, ada yang rambut macam-macam lah, warna mata dan sebagainya. The variation shown by members of a species may be due to difference in genetic constitution. Sebenarnya sebabkan faktor genetik. And juga difference in environmental condition. Ah ha, contohnya macam saya dah bagi tahu sebelum ni kan saya, saya selalu nak bagi tahu kan environmental conditions ni. Okey, genetik dan juga genetic constitution. Saya ambil satu contohlah warna kulit saya. Warna kulit saya ni asalnya kalau ikutkan lebih kurang Uh, gelap sangat tu, tidak cerah sangat tu pun tidak, uh, just nice, just handsome macam tu sajalah, yang macam korang pernah nampak saya sebelum ni okey so tetapi disebabkan saya ni sebelum ni sangat aktif selalu, seti hampir setiap petang saya akan main basketball, berpanas terik apa semua, so guys boleh agaklah kesannya, which is saya akan jadi kulitnya sedikit gelap, so genetik saya cerah uh, super cerah, tetapi uh, environmental, disebabkan environmental saya menjadi gelap Okay, So on the different situation masa kalau saya belajar uh, masa saya balik belajar dekat English sana bila saya ba bila saya balik bila saya belajar dekat English uh, saya akan jadi putih saya akan jadi cerah. Bila saya nak balik kampung Cuti sama Saya balik kampung Lepas balik ke Malaysia Cuti sama Semua orang kata eh, Putih, putih, putih So environment dekat sana Dekat England tu Membuatkan saya jadi cerah Sebab kat sana matahari ni Tak terik sangat Tapi bila saya dah stay Cuti sama 3 bulan Dekat Malaysia Saya balik ke England Balik kawan mak saya Saya tanya Kau ni daripada mana Hangus semacam je ni So genetik saya sederhananya tapi uh, environmental tu memainkan peranan. Alright. Effects of interactions between genetic and environmental influences. Okay. So this leads to importance of variation. <coughs> okay. Importance of variation ni adalah source ataupun punca of evolution. Ha, ni ikut teori Darwin lah evolution. Increase ability of species to survive in changing environment. mana dalam climate yang berbeza. Okay. Organism can survive and reproduce to transmit their genes to offspring. Offspring maksudnya anak-anak dia. A natural population with different phenotypes may able to inhabit a wider range of habitats. Okay. Maksudnya kat sini <coughs> Populasi, kalau satu populasi organism tu secara naturalnya dia ada banyak phenotype Dia lebih uh, berkebolehan untuk tinggal dekat kawasan yang Lebih uh, wider range of habitats Maksud wider range of habitats ni Contohnya lah macam kita kan In national population kita ni kita ada bermacam-macam jenis phenotype Maksudnya, macam jenis phenotype Ada yang boleh tahan suhu sejuk, ada yang tak boleh tahan suhu sejuk Ada yang boleh tahan suhu, sejuk, boleh tahan suhu panas dan sebagainya toleransi dia So disebabkan itu manusia boleh hidup dekat kawasan yang beriklim sejuk Dan ada yang boleh hidup dekat kawasan yang beriklim panas Mana-mana keadaan pun kita boleh sesuai, kita boleh survive ha, Maksudnya macam tu Natural selection will increase the frequency of advantageous genes over successive generation. Okay, natural selection ni akan meningkatkan frekuensi <coughs> um, advantages genes ni contohnya adalah genes uh, yang bagi advantage ataupun kelebihan kepada uh, spesies tersebut lah. Contohnya kalau uh, genetik untuk ketinggian. Uh, okay. So kalau tinggi, dia lebih tinggi lebih senang untuk dia capai makanan uh, yang ada dekat pokok yang lebih tinggi dan sebagainya. Okay. So itulah contoh-contoh advantages genes. Ada apa? Gen yang untuk uh, tahan penyakit serangan uh, makhluk perosak. Uh, contohnya. Accumulated genetic differences may lead to new species Maknanya accumulated genetic differences ni boleh menyebabkan uh, pembentukan spesies yang baru okay. Natural population with little variation may reduce its capacity to adapt to changing environment Maksud ayat kes adalah Kalau ada populasi tu <coughs> dia ada sikit sahaja ke keperbagaian Hanya ada 2-3 jenis sahaja Nah, contohnya siput. Ha, siput jenis uh, spesies A ni hanya ada dua jenis je. Sama ada warna biru ataupun sama ada warna hitam atau warna coklat. Ha, Itu je keperbagaian ni So kalau Dekat situasi diorang ni Hidup dekat pantai Yang uh, cerah I Amin mean, pasir yang cerah uh, Ataupun dekat background yang cerah Dah banyak-banyak Semuanya kena makan dengan uh, Burung So semuanya adalah uh, Akan uh, mati Dan pupus uh, So dia tak boleh adapt kepada Changing environment Environment yang ber, berubah uh, environment, environment yang berbeza Okay Next ha, kita ada jauh lagi milestone kita ni pada hari ni. Okey, eh dah pukul berapa eh? 3:30 ke okay, tak apa. Ya eh, baru baru nak pukul 3. Okey, compare uh, continuous and discontinuous variation. Okey. So bila kata compare macam saya dah bagi dalam video semalam yang kau rasa patut dah tengok, mesti cakap pasal similarities dan differences. Ada persamaan dan perbezaan. So, apakah continuous dan discontinuous variation ni? Jenis-jenis variation lah korang boleh tengok balik tadi kat video variation tu. Okay. Are caused by genetic factors. Okay. And may occur during meiosis. Itulah persamaannya disebabkan genetic factors. Dan juga boleh berlaku semasa meiosis. Okay. <tuh> um... Macam ni jugalah saya risau korang tak tahu apa tu continuous, discontinuous, discontinuous variation. Continuous variation tu ha, macam contoh dekat bawah ni uh, contohnya adalah seperti uh, bila kata continuous tu ciri-ciri uh, tu adalah berterusan. Maksudnya ciri-ciri tu ada unit pertengahan. Contohnya seperti berat badan. Saya <coughs> tak bagi contoh dekat sini. Haa. Uh, Ah ni kat sini. Uh, ah, mass, height, skin color. Maksudnya dia ada uh, intermediate. Mana tu? Ah, dia tak tulis pula kat sini. Ah ni ada intermediate phenotypes. Bermaksud kalau kontinusi kalau berat badan ada orang yang uh, ada orang yang berat badan 70 kg, 71, 72, 73, 74, 75 berterusan sampai lah 100 kg. Ah contoh itu berterusan. Itu maksudnya continuous variation. This continuous variation ni pula dia contohnya adalah blood group sama ada engkau blood group A, B, AB ataupun O. Ada dia tak ada AB01, AB02, tak ada. Ha, lepas tu kalau ear loops pula ada cuma tiga. Ada ke tak ada? Ha, ada, ada. Tak ada, tak ada. Ha, macam tu dah dia. Okay. So, <coughs> macam mana cara nak jawab dia? Ingat eh, ya, persenangan saya, always answer dalam bentuk sentences. Tak boleh jawab dalam bentuk jadual macam ni. Ini hanya untuk memudahkan discussion sahaja. So, how you should answer is in continuous nih, in continuous variation it has intermediate phenotypes whilst whereas in discontinuous variations it does not have intermediate phenotypes markah yang pertama markah yang kedua. in continuous variation it shows normal distribution ataupun bell shaped curve in discontinuous variation frequency distribution ni adalah discrete distribution. Maksud discrete distribution ni kalau kita plotkan dalam graph dia macam bar chart. Okey. Characteristics yang dikontrol by polygene. Maksud polygene ni adalah gene yang lah. Okey. So, uh, macam contoh kalau untuk uh, warna kulit tu ada genetik untuk uh, texture kulit, ada genetik untuk penghasilan melanin, ada genetik untuk ketebalan kulit dan sebagainya akan mempengaruhi warna kulit tersebut. Okey, manakala kalau discontinuous ni, characteristic ini biasa dikontrol oleh satu Jin saja and may have dua ataupun lebih uh, Allelic forms ataupun multiple allele. Okey, it is influenced by genetic and environmental condition dua-dua. Yang ini Phenotype expression, whereas ini unaffected by environmental. Maksudnya kalau berat contoh kita ambil berat badan tadi kalau kita masuk dekat join group diet so kita pun tak makan so bila itu environment yang kita tak makan so kita menjadi kurus tapi kalau kita join dengan kawan yang selalu makan McDonald's setiap hari order food panda banyak-banyak dekat depan dekat gate KMS tu kan so boleh bayangkan lah saiz badan tu akan naik sedikit so berat badan tu akan naik sikit so itu adalah influence by genetic dan environmental yang ini hanyalah genetik sahaja contohnya lah engkau berdarah group A kau berkawan lah dengan orang group A, B semua kau berkawan group A, B darah kau tetap akan jadi hanya A sahaja. Okey. Ini adalah kuantitatif, yang ini adalah kualitatif. Kuantitatif ni mana kita boleh ukur, can be measured. Ini cannot be measured. Okey. Ini adalah contoh-contoh dia. <coughs> Explain the sources of variations in natural population. Okey, yang ini uh, sebenarnya simple saja. So, saya boleh skip. Okey, tapi uh, korang boleh tengoklah jawapan tu, saya akan uh, pass uh, screen ni sekejap supaya korang boleh nampak. Okey. Dia tanya dekat situ uh, sources of variation. Uh, so sources of variation ni adalah genetic sources dan juga environmental sources. Kalau genetik ni disebabkan oleh mutation, chromosomal mutation, recombination, fertilization dan sebagainyalah. Ha. Uh, <clears throat> okey kalau gene mutation ni pula yang kita dah belajar itulah seperti uh, point mutation okey uh, Chromosomal mutation dan sebagainya semua tu ada dekat sini. Okey. So saya nak pause sekejap tapi saya bukan saya bukan pause session ni saya hanya pause uh, apa explanation saya saya sekejap sebab saya perlu uh, mendapatkan lagi yang cukup untuk next uh, explanation dekat bawah tu lagi. <clears throat> okey so saya pause dulu korang boleh tengok jawapan ni. Kalau ada ada poin yang tak faham tu boleh just uh, tanya saja nanti saya akan entertain. Okey, saya dah wujud semua baliklah. Ha. Okay, ada, ada masa nak kena stretching-stretching sikit lah Sebab dah duduk lama juga kan dekat depan skrin ni uh, So, uh, harap korang masih still survive lagi Kalau sampai agak mengantuk ke tu uh, Cuba-cubalah bawa exercise sikit uh, Korang boleh lah, saya depan video ni takkan saya nak buat Senaman Lompat Bintang kan Korang kata ni terbiak apa pula uh, Kan saya silap kena tukar tempat kerja pula uh, kan? Sambil bertiktok pula, sambil mengajar uh, Sudah dah kena tukar tempat kerja Okay <clears throat> so, ha, uh, yang ini tak tak susah sangat poin atas ni. Ha, uh, ni dah semua poin ada kat sini dah. Dan saya nak sambung poin seterusnya. Untuk chapter ni, saya rasa soalan ni agak banyak sedikit. Tadi saya pause dekat soalan no. 4. Eh. So, soalan ni agak banyak sedikit. Ha, uh, lepas kita sambungkan dengan catalysis Okay. So, soalan ni untuk chapter ni adalah Describe the types of natural selection. Ha, dalam natural selection ni ada berapa jenis selection? Saya nak tanya jeng jeng jeng. <coughs> Mari kita tanya. Hmm, siapa yang jarang kena? Suriana, Siti Suriana. Ya. Yeah. Okey, ada berapa yang mana soalan saya tadi tu? Ada berapakah jenis natural selection? Empat. Okey, kalau empat apa kali no selection hey Kat, sorry, sorry, sorry sorry Kak apa yang first tadi tu? <laughs> no selection so okay. yang, yang normal stabilizing selection okay directional selection okay destructive selection Okey betul. Yang no selection tu dia adalah part lain lah mana kita tak bincang maknanya no selection tu tak ada selection langsung. Ha, so kita tak ada bincangkan dia lah. So kalau tanya adakah berapa, ada berapa jenis uh, natural selection. So ada jawapan ada tiga. Okey kemudian saya nak tanya Yushah Mina. Yushah Mina. Oh Yushah Mina. Yes sir. Okay, you boleh explain sikit tak apa yang dimaksudkan apa yang you faham pasal directional selection ni yeah? ya? Apa yang you faham you um... Hmm. I'm listening. Directional, apa maksud directional? Okey, saya cubalah. Kan saya percaya paling baik dekat KMS ni kan. <laughs> Masuk bakul angkat sendiri. Tong-tong. Hmm, tengok, saya siap buka lah channel lagi. Ha. Ha. Apa yang you faham pasal mana? Eh, tadi apa? Directional yang cakap. Mana directional eh? Sekejap ni stabilizing. Ha, Okey. Apa you faham pasal directional selection? <coughs> hmm. Bishamina. Yes, ha, directional selection ni graf dia macam mana? Graf populasi tu macam ni. Ni graf pasal populasi tau. Nampak ni population after selection. Populasi tu mana jumlah haiwan tersebut lah. Ha. Graf tu macam mana? Duk dia macam tu saja ke berubah bentuk ke tak berubah bentuk ke? Beralih. Beralih. Dia beralih ke mana? Ke kanan. Ke kanan. Itu dalam graf ni, dalam contoh ni, mesti hanya beralih ke kanan saja ke? Tak boleh beralih hmm. ke kiri ke? Boleh boleh. Lagi pun namanya adalah directional selection, kan? So direction dia so dia akan direct ke salah satu arah sama direct ke kiri atau direct ke kanan. So itulah maksudnya directional selection. So bagi yang korang dah uh, dah lama meninggal kan bukan meninggal eh meninggalkan uh, chapter ni so saya Tunjuk graf ni balik So ini adalah normal distribution curve Apa maksud normal distribution curve ni Bila kita uh, plotkan Graf uh, populasi Sesuatu uh, benda hidup tu uh, Ber uh, Against sesuatu ciri-ciri tersebut Kita akan always dapat this Graf. Okay maksudnya contoh Kalau kita Ambil kupu-kupu uh, ni tadi kan Okay asalnya <coughs> uh, Ini adalah populasi yang asal Uh, yang warna uh, yang warna yang dotted dotted line ni. Dalam populasi asal inilah dia punya graph dia yang rasa putus-putus ni. So maksudnya apa yang ada tulis kat sini? Ciri-ciri kat sini. Ni maknanya ada haiwan uh, ada, uh, ada kupu-kupu yang uh, berwarna gelap, ada yang berwarna cerah. Selepas industrial revolution, uh, selepas darat uh, ada industrial revolution, ah industrial revolution ni bermaksud <coughs> pada tahun 1400 eh tahun eh, Saya lupa lah tahun bila lebih kurang maknanya pada zaman a uh, bermulanya industri dekat a saya dekat sini kot tak tudih sebab tahun bila Okay bila, bila pada zaman uh, industri tu manusia pada zaman dulu tu dia mula banyak menggunakan arang batu untuk sebagai kan uh, sebagai sumber uh, bahan api so Asal kat situ banyak sangat jelaga so pokok-pokok yang asalnya batang ni berwarna cerah lama-lama semua akan jadi hitam ha, so uh, apa yang berlaku dekat sini adalah kalau asal nampak kat sini ada dua jenis kupu-kupu ni ada kupu-kupu hitam ada kupu-kupu yang warna cerah yang gelap asalnya taburan dia hampir sama rata saja. tapi bila semua pokok tu dah berwarna hitam kupu-kupu yang berwarna putih ni lama-lama akan pupus ataupun lama-lama akan hilang. Bukan pupus lah. Maksudnya akan uh, makin sikit. Sebab apa? Sebab dia sentiasa dimakan oleh <coughs> burung ataupun pemangsa. Ha, so itulah maksud graf ni. Sebelum dan selepas. Bila dah selepas, original uh, selepas tu kebanyakannya populasi dia kebanyakan ni adalah yang berwarna gelap. Sebelum ni warna gelap dan cerah balance hampir sama banyak. Ha, boleh faham tak So, itulah maksud directional selection. Uh, so dia berlaku when selection favours. Ah uh, favours ni maksud dia memilih <coughs> uh, memilihlah ataupun uh, in advantage lah of one extreme phenotype. Apa maksud one extreme phenotype? So ini adalah phenotype, ciri-ciri ekstrem tu apa? gelap cerah sangat ekstrim very cerah very gelap ekstrim so bila dia favor salah satu contohnya dia favor yang gelap yang putih ni yang cerah ni akan dimakan ataupun hilang uh, hilanglah hmm. itu maksud dia act against one extreme fundamental. maknanya satu favor satu lagi being act against. Uh, saya harap lepas ni saya tak perlu explain lagi. Harap korang boleh uh, tun, uh, study video ni betul-betul dan uh, digest information ni lah. <coughs> When members of a population inhabit area with extreme condition ataupun bila migrate ke new habitat okay the selection shifts the curve ataupun mean towards the favored phenotype. This type of selection reduces genetic variability. Maksudnya, uh, selection jenis ini akan mengurangkan kepelbagaian genetik. Sebab asalnya sepatutnya jumlah hitam dan putih itu hampir sama. Sekarang ini hampir semuanya berwarna hitam. Mengurangkan kepelbagaian genetik tersebut. Uh, okay. So, seterusnya saya nak tanya <coughs> Syafiza. Nurul Syafiza. Yes, sir. Okay, Syabiza, apa yang you faham pasal disruptive selection? Uh, ha, cuba explain sikit. Um, eh. Ah, okay. Kalau ah, tadi tu apa? Uh, ah, saya ubah je. Ah, kalau kau direction dah macam ni, kau disruptive macam mana? Dia macam bentuk gunung. Okey, dia macam bentuk gunung. Sekejap mana saya punya graf? tu ya ha ni okey dia macam bentuk gunung okey betul lagi ah uh, tu kalau macam dia macam ada population yang sama tapi dia split maksudnya a okay. um, satu burung tu tapi tak ada berbeza saiz paruh tu, eh, paruh ah uh, uh, paruh paruh maksudnya kalau macam paruh yang besar dia uh -huh. boleh lagi survive teruskan. Ah, uh, paru yang besar uh, boleh survive macam paru yang kecil ni ah uh, kurang survive. Okay, uh, tu isi <laughs> Okey. <coughs> you hampir dapat tapi ada tergelincir sikit tapi at you dapat jugalah. Okay, saya nak korang perhatikan lagi sikit. Saya nak korang fahamkan betul lagi sekali pasal graf ni. Um, sekejap ya. Nah, saya gunakan graf inilah lebih mudah. <tuh> Okey, apa yang saya nak korang faham? Okey, dalam graf ini, apa yang saya nak korang faham? Kau korang perhatikan, abaikan dulu garis yang yang macam gunung ni. Tengok dahulu garis putus-putus ini. So, apa maksud garis putus-putus ni? -putus ini ialah number of birds in population against the big size. Size paruh. Yang ini dekat sini adalah paruh kecil. Semakin hujung sana, paruh dia semakin bersaiz besar nampak paruh kecil paruh besar okey so ini adalah populasi, dalam populasi yang asal sebelum dia pergi ke uh, apa ni pergi ke pulau yang baru dalam populasi yang asal hampir kebanyakan burung finch ni dia berparuh saiz sederhana kat tengah-tengah ni itu masuk population katalah ada seribu ekor burung finch 800 ekor semua ni ada bersaiz paruhnya bersaiz sederhana. Daripada baki 800, 100 tu paruh bersaiz kecil, 100 lagi paruh bersaiz besar. Nampak ya? 800 dekat tengah-tengah ni, 100 kecil, 100 besar. Boleh faham tak? Ah, <coughs> eh tadi saya tanya siapa? Tadi siapa? Siapa tanya tadi? Eh, siapa, siapa yang tanya tadi namanya? Syafiq. Ah, Nisa Masrina kan? Ya, yeah, Ah, Syafiza. Ha, sebab ada bunyi. ah, ha, saya, saya confuse sikit. Okey. Daripada suara saya saya dah tak pernah nampak tak nampak muka Macam apa saya sebelum tu kan. Okey, Syafiza. So, Syafiza faham tak? Dan yang lain jugaklah. So itu apa itulah apa masuk graf garis putus-putus ni. Sama juga dengan graf ini pun. It's always we are talking about ini populasi asal yang paling banyak adalah pada ciri-ciri intermediate. Ah ha, ciri-ciri pertengahan. Bahagian tengah ni kita panggil sebagai intermediate phenotype. Kiri dan kanan kita panggil sebagai extreme phenotype. Kenapa dipanggil sebagai extreme phenotypes sebab extremely small and extremely big. Ah uh, kalau kulit pula extremely fair extremely dark Uh, kalau kulit macam saya handsome macam saya ni sawah matang kat tengah-tengah ni macam korang semua lah ha, uh, yang ni contoh macam albino yang ni mungkin bukan albino uh, saya gunakan bahasa yang berlapik kan uh, contoh yang macam ni dari, segi kepelbagaian so kembali kepada cerita burung ni tadi bila diorang eh diorang bila burung berburung ini pergi ke pulau dekat Cameroon dipanggil uh, ke pulau Cameroon ataupun ke pulau dekat uh, Galapagos uh, Islands tu Sumber makanan yang ada dekat pulau itu menentukan uh, dia punya populasi taburan populasi ini. Kebetulan dekat pulau tersebut hanya ada biji benih yang kecil dan biji benih yang besar. <coughs> Jadi burung yang bersaiz paruhnya bersaiz sederhana ni tak boleh, tak cukup kuat nak makan uh, biji benih yang bersaiz besar. Tak cukup kuat untuk crack dia. Dan dia juga su so, agak sukar untuk makan biji bilah yang kecil dengan paruh dia saiz sederhana tu untuk kutip tak boleh nak kutip so lama kelamaan dia pupus ataupun dah tak ada ha, so siapa yang hidup dengan lebih banyak yang lebih tinggi so 500 bersaiz besar eh, sorry kecil lepas itu 500 populasi tu bersaiz besar itulah masuk graf ni dah faham dah Syafiza dah Ha, okey. Mungkin tadi terkejut dengan tanya soalan. Terus hilang semua ingatan, terus hilang semua ilmu-ilmu sebelum ni. Ha, so sekenah datang baliklah. So itulah maksud disruptive selection. So kenapa dia panggil disruptive selection? Dari segi bentuk dia kita memang bentuk tu kan dah cantik macam bell shape ni kan. Pastu di disrupt pula, dikacau, di dimusnahkan dia punya Uh, bentuk kat tengah ni kiri dan kanan So kalau untuk disruptive selection ini Dia ada pro and cons dia Dari segi kepelbagaian ni Dia akan increase Sebab apa? Keperlbagaian increase uh, Variability increase Sebab dia ada ha, Sebab dia ada uh, Yang bersaiz kecil dan bersaiz besar Asalnya kebaikan saiz sederhana je Itulah maksudnya Okay So yang ni dia akan increase uh, Ni lah Variability Eh silap pula ha, Ke sini Nampak. Disruptive selection. Uh, when the environmental conditions are varied, favors individual on both extremes. Both extreme Kecil dan besar. Cerah dan gelap. Uh, ringan dan tak ringan. Uh, macam itulah. Okay? And the selection against the mean. Mean ni maksud yang purata dekat dengan ataupun intermediate phenotype. <coughs> two extreme distinctive phenotypes Separated uh, and two species Boleh terbentuk <coughs> And this will promote genetic Variability, maknanya promote Keperbagaian Okay, manakala yang stabilizing ni Pula, namanya pun stabil Semakin stabilkan dia So, kalau boleh faham, dah boleh agak lah Bentuk dia macam mana, graf tu uh, Stabilizing Ini <coughs> ha ni nampak graf yang asal macam ni semakin stabil stabilkan lagi graf yang ini maknanya ciri-ciri dipilih adalah ciri-ciri <coughs> pertengahan ini yang extreme extreme ni is being x against Maknanya dua-dua extreme kecil sangat kita nak bersasarkan kita nak semuanya nak sederhana saja so dia adalah stabilizing selection Berbeza dengan selek, selek, directional selection tadi tu Dia pilih salah satu ekstrim Sama ada dia pilih yang cerah Atau pilih yang gelap Atau pilih yang berat Atau pilih yang ringan Ataupun dia pilih yang saiz besar Atau pilih yang saiz kecil Contoh itu maksud directional selection Harap korang faham lah Okay So yang ni akan reduce genetic variability Maknanya hampir semua populasi tu Berciri-ciri sederhana sahaja ha, Macam tu Okay <tuh> So, stabilisasi ni, act against both extreme, favor yang intermediate, mengurangkan variability. Haa, okay. Next, <coughs> explain natural selection dan artificial selection. Dapatkan berapa ni? Okay. saya check dengan masa. Kalau saya nak check berapa banyak lagi soalan. So, okay, biocatalysis ni ada banyak kot. Oh, biokatalisis tak banyak. Okay, so insyaAllah ngam lah kita boleh cover sampai biokatalisis sebab cellular respiration dengan photosynthesis insyaAllah kita akan cover pada sesi yang lain. Ah, okay. So kita boleh sambung So question number 5 yang tadi Ni saya tak ikut urutan nombor pula <coughs> Explain natural selection dan artificial selection Sebenarnya simple je Kalau natural selection berlaku secara natural lah Artificial ni disebabkan oleh human intervention Tapi kita perlu explain dia Okay, so untuk natural selection is a mechanism of evolution ha, yang disebabkan oleh environmental pressure ataupun uh, populasi itu. Members of a population become adapted to the environment So itu keyword dia, adapted to the environment Contohnya <coughs> um, Kalau haiwan tu sekarang ni berpindah dekat pulau Dekat pulau tu ada makanan uh, Ada pokok-pokok yang hanya sesuai untuk sesetengah uh, Spesies sahaja ataupun sesetengah jenis sahaja So itu adalah selection Maknanya situasi pulau itu yang memilih Hanya Uh, burung yang kacak saja untuk hidup. <laughs> Contohnya, hanya burung punya paruh uh, besar saja untuk hidup guys tu. Itulah natural selection. The nature select them, pilih dia orang. Nah, okey. ataupun ni, boleh gunakan ayat ni kat sini with greater fitness. Uh, greater fitness terhadap environment tersebut. Maksudnya kalau dekat pulau yang ada biji benih yang besar, so siapa yang lebih fit untuk tinggal dekat situ burung yang berparuh besar. Burung berparuh kecil tidak fit untuk tinggal di situ. The favorable traits <coughs> the favorable traits increase in successive generation. Successive generation maknanya generasi demi generasi demi generasi dia punya trait tu semakin banyak. <coughs> favorable traits ini akan pass dan pass pergi ke next generation. Okay. Um, less favorable Okay Less favorable traits Becomes uh, Disappear Ataupun scars Maksudnya Yang tak favorable tu Yang tidak dipilih uh, Makin kurang lah And cause Phenotypic variation In the Population uh, Maksudnya Akan berlaku kepelbagaian Variasi dan populasi tersebut Okay So there are three types Of natural selection Yang kita dah bincangkan tadi uh, Stabilizing Directional Dan disruptive So apa yang saya nak korang faham dekat sini soalan ni soalan sini dan sebelum nampak macam sama tetapi jauh berbeza korang boleh tengok dia punya jawapan dan distribusi markah dia <coughs> Ya ini dia suruh describe terangkan pasal natural selection ini dia suruh bandingkan natural selection dan artificial so kalau korang duk pergi jawab Oh natural selection, it uh, stabilizing directional and disruptive. Destabilizing macam-macam ni direction macam, macam ni, disruptive macam ni macam ni. Berapa markah dapat? Satu je kepada markah three types of selection ini. So do be careful again uh, apa ni uh, aware of the question. Uh, macam saya dah sharekan dalam tips saya dalam video yang sebelum ni tutup dulu perkataan kata arahan dia, tengok dahulu kata Uh, kata content of the question ni. so dia kata oh natural selection dan artificial selection dia suruh buat apa explain ah uh, okey next artificial selection ini adalah by human intervention leads to changes in allele ataupun genotype frequency dalam populasi tersebut okey uh, of course lah genotype frequency ni akan ber, berubah contohnya kita suka um, suka bila uh, kucing yang berbulu uh, lebat saja. So, dalam populasi tu hanya akan ada banyak uh, akan ada banyak kucing berbulu lebat saja. So, yang kucing berbulu pendek tidak banyak. Ha termasuk dia producing a new breed strains varieties ataupun race uh, subspecies of organism carried out by selective breeding on organism showing desired characteristics ataupun trait. Ah ha, contohnya macam kucing. Macam saya ada yang suka tu, eh comel lah kucing kaki katik ni, ah kaki pendek ni. So dia pun breed banyak kaki pendek. Ah ha, macam tu lah yang kita suka. Nampak? Desired characteristics. <coughs> okay And sometimes it is useful for specific purpose Ni kalau cerita contoh buah-buahan pula lah Buah-buahan yang tak ada biji ha, Korang suka lah makan yang tak ada biji kan ha, So dia ada dua jenis Inbreeding dan outbreeding Inbreeding dalam spesies yang sama Outbreeding ni adalah spesies yang berbeza Berbeza mana berlaku Kacukan Contoh macam pokok sawit Okay Uh, describe adaptive radiation uh, and hybridization as the factors involved in the formation of new species Okay sebenarnya pasal formation of new species ni uh, korang tak belajar sangat secara detail lah tapi uh, it's good for us to discuss Okay so uh, adaptive radiation dan hybridization ni dah tanya dah secara spesifik macam mana boleh menyebabkan terhasilnya species spesies yang baru untuk Adaptive Radiation ni, korang tengok balik dekat nota yang mana bentuk daripada satu asal-usul tu Jadi banyak bermacam-macam jenis uh, burung Galapagos yang lain Burung finches yang lain dekat pulau Galapagos So Adaptive Radiation is a rapid development from a single ancestral species of many new species Maksudnya... Uh, adaptive radiation ni adalah rapid development maknanya pertumbuhan yang uh, rancak daripada single satu species menjadi banyak-banyak jenis species yang lain this process occurs where population of single single species contohnya adalah burung finch uh, okay, the finches invade a variety of new habitats. So burung finch ni daripada kepulauan yang asal, tanah besar asal. Lepas tu dia pergi berhijrah dekat kepulauan Galapagos. Dekat kepulauan Galapagos tu ada banyak pulau-pulau-pulau pulau, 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 pulau kecil. <coughs> so bila dia pergi dekat pulau ni, dia akan jadi spesies yang macam ni Bila pergi dekat pulau ni, akan jadi spesies macam ni Bila pergi dekat pulau ni, dia akan jadi spesies macam ni So daripada satu jenis spesies finches, apa yang you end up with Ada banyak-banyak lagi jenis spesies yang lain ha, macam tu lah Alright um yani <coughs> kemudian hybridization hybridization iaitu kacukan refers to the production of offspring through interbreeding between two subspecies ataupun closely related species Okay, so uh, fertile hybrids appear in interspecific hybridization as a result of uh, a form of chromosome mutation yang Ini berlaku kalau berlaku chromosome mutation individu with chromosome number of 3n, 4n and so are called polyploids. Okey. <coughs> yang ini kalau boleh tengok dekat dalam nota a uh, jap eh. Ya eh, bukan kat sini. Hmm. Sebentar. yang ini ialah outbreeding tadi tu, dua jenis spesies yang berbeza menjadi spesies genera. Oh, saya rasa dalam next notes yang ini kot. Hmm. Okey, ha, gambar mirkat. Okey. Yang tadi awal-awal ada -awal saya sebut tu uh, Galapagos Finches. Mana Ini, ha, ni kalau adaptive radiation. <coughs> Daripada uh, ini banyak pulau dekat Ecuador ni. Uh, ni kepulauan-kepulauan Galapagos. Ini adalah mainland finch, finch iaitu uh, spesies yang asal dia. So bila dia pergi hijrah dekat pulau ni, pulau ni, pulau pulau ni, ni jadi spesies macam ni pula. Jadi macam ni, macam ni, macam ni nampakkan berbeza-beza daripada yang asal. Okey. Yang saya nak tengok tadi adalah uh, apa ya? Yeah? Hybridization. Ah, uh, polyploid. Saya nak tengok hybridization ada tak dalam korang punya sini ni tadi. Ah ni dia. Okey, dalam hybridization allo So daripada um, 2n campur uh, I mean kita ada asalnya 2n so kita ambil n dengan n jadilah hybrid dia uh, 2n tetapi a uh, daripada spesies yang berbeza so bila kita breed lagi kita kacik dalam satu n lagi dia jadi 3n ataupun kita tengok yang sini ni lebih mudah sedikit deploy deploy bila deploy tu 2n ini diploid juga, 2N juga tapi dalam bentuk yang berbeza. <coughs> Maksudnya, ini gamet uh, sperm daripada A, spesies A. Ini ovum daripada spesies B. Anak dia adalah AB. Ha, so, bila AB, ha, bila kita doublekan dia jadi AABB macam ni, doublekan number of chromosome dia, mari proses sepatutnya meiosis tu dia split jadi half kan. Ini kita kumpulkan semua uh, dia punya chromosome dekat satu uh, nukleus satu satu sel jadilah dia B macam ni. Kemudian kita kacukkan dengan spesies D A, uh, jadilah ABD. So ini adalah triploid. Ha uh, itu maksud dia tadi tu. Alright. <coughs> Number jadi 3n, 4n and so on. <coughs> polyploid hybrids with two genomes uh, from two different species are called polyploids. Okay. So itu saja untuk chapter variation and last kali saya nak pergi sepintas uh, agak cepat sedikit lah untuk biokatalisis. Ini chapter enzim ini tak berapa susah sangat lah. Okay. <coughs> Describe the properties of an enzyme. Ah, uh, yang ini sebenarnya simple sahaja. Okay, berkenaan dengan enzim ni uh, kena So dari segi properties, enzim adalah globular protein, uh, increase the rate of uh, reaction ataupun catalyst rate of reaction, dia boleh reusable, uh, <coughs> affected by pH, temperature, substrate and enzyme concentration, activity maximum at optimum pH ataupun temperature, okay make catalyze reversible or irreversible reaction. Maknanya kalau ada reaction yang uh, reversible boleh ke depan ke belakang, dia boleh catalyze. Kalau reaction yang irreversible one way saja pun dia boleh catalyzekan juga. Okay, enzyme works by formation of enzyme substrate complex, a uh, highly specific in action. Maknanya hanya uh, catalyze um, reaction uh, kepada substrate yang dia kenal sahaja. Okay. <clears throat> lowering the activation energy has active site for reaction So pasal perkataan lowering activation energy ni Boleh tengok balik dekat video pengajaran saya tu uh, Ada saya explain panjang berkait dengan activation, uh, lowering activation energy ini. Required in small quantity sahaja sebab dia adalah reusable okay. Dan dia boleh denatured uh, pada extreme temperature dan pH Seterusnya dia suruh uh, describe enzim berdasarkan IUBMB ya, nama penuhnya lagi. Okey. Ada tambah molecular biology. Tak silap saya kat belakang tu. <coughs> so classes of enzyme ada enam. Oxidoreductases apa dia? Ini. Okey. Transferases apa? Transfer functional group. Okay. hydrolysis apa? Hydro ni air, breakdown of chemical bond by adding water. Ni contoh-contoh enzim dia. Lyases ni adalah removal of chemical group tapi tak melibatkan air. Nah, ha. isomerases untuk uh, rearrangement isomer dekat dalam uh, molekul. Ligases ni adalah untuk cantum, the formation of bonds between two substrate. Ha mudah tu je. Ni contoh ATP uh, synthetase dan sebagainya. Describe how an enzyme can speed up the rate of chemical reaction. Ini tak sama dengan soalan ini. Ini dia, suruh describe property of enzyme. So bila kita cakap property of enzyme secara umum dia, dia speed up rate, dia speed up rate of reaction. In this question, dia tanya secara spesifik macam mana dia speed up rate of reaction. Ha, kan soalan yang berbeza dah lima markah. Macam mungkin boleh keluar dalam soalan esay korang je. Ha, kan? Enzyme speed up the rate of reaction by lowering the activation energy, point number one. Number two, this, the substrate bind the active site of the enzyme, forming enzyme substrate complex. Ada dash seperti dekat sini. The binding of substrate to the enzyme will induce the conformational change. Maknanya dia akan berubah bentuk, mengubah sedikit bentuk of the active site. So active site now becomes compatible with structure. Ini korang kena explain berdasarkan induced feed model. Okay. So soalan ni, set jawapan ni, dia lebih kurang sama untuk explanation bagi induced feed model. Macam mana induced feed model tu bekerja? Inilah dia punya skema jawapan yang juga. The formation of enzyme substrate complex brings the substrate close together to each other <coughs> this facilitate membantu untuk breaking the bond ataupun formation of bond tersebut so macam saya dah terangkan dalam video saya tu uh, bila ada substrate ni adalah enzim ni enzim ni substrate bila substrate tu dah bind lepas tu uh, akan berlaku perubahan bentuk sikit pada enzim ni dan akan membantu untuk uh, reaction ni uh, substrate ni untuk uh, datang closer to each other untuk buat bond atau untuk breaking the bond. Uh, macam tu. Alright, we have come to our last question. So, ni adalah our last question. Briefly discuss the types of cofactors with appropriate example. Okay, kalau tak silap saya, uh, cofactors ni kita tak ada bincang sangatlah secara detail tapi boleh juga kita untuk study. Okey, dari segi definition ni Apa itu cofactor? Cofactor ni dia mesti adalah Benda yang bukan protein Yang terdapat pada enzim Dia required for efficiency of enzymatic reaction Maksudnya enzim ni memerlukan Cofactor ni untuk bekerja Atau berfungsi It may bound tightly or loosely to the enzyme. Maksudnya dia boleh bound secara uh, Dengan tightly ataupun secara dengan loose Kepada enzim tersebut Coenzyme Okey, yang pertama adalah koenzim. Dia adalah non-protein organic molecule. Dia non-protein, of course, semua ni adalah non-protein organic molecule. Bila organic molecule, maknanya kita tahu dia ada unsur-unsur carbon So, derived from vitamins bind loosely and temporarily sementara saja kepada enzim acts uh, as carrier. Okey, contohnya NAD+, NADP+, koenzim A, FAD dan sebagainya. Bukan FADHIL lah. yang ha, itu saya. <coughs> Okey. Seterusnya adalah prosthetic group. Ah ha, prosthetic group ni kan macam kaki palsu kan. Prosthetic kan maksud dia macam kaki palsu. Prosthetic dek kaki palsu. Ha, so prosthetic group ni non protein. Ah ha, dia juga adalah organic molecule, Maksudnya dia ada karbon dekat situ, binds tightly on a permanent. Permanent ni selama-lamanya. Ha, satu kaki macam kaki palsu tu kan. Ha. So contohnya formal halo enzyme become a part of enzyme. Contoh sama juga seperti heme. Ha, okay, heme pun dia bind permanently pada uh, protein tersebut. Okay. Last sekali adalah metal ions. Okay, metal ions ni dia attach temporarily sahaja kepada enzyme sementara saja. Ingat eh, yang permanently hanya prosthetic sahaja. Ha, tapi disebabkan dia ni adalah uh, metal ion ataupun inorganic ion dia tidak ada unsur karbon. Maksud dia tak ada uh, contoh macam ion macam kalsium kan. Kalsium mana ada karbon dalam ni? Ha tak ada. Ha uh, so yang bukan karbon uh, yang yang inorganic hanya dia saja lagi dua ni adalah organic. Nah, Okay so and then I combine The substrate together more compatible with The substrate ni contoh dia Okay saya so rasa sampai situ sahaja So korang boleh study dan korang boleh Buat balik uh, tulis balik essay Ini okay so uh, Dengan itu saya tamatkan dulu recording ini Wait kenapa tak nak tamat Recording And I stop presenting